Okay guys, hari ni kita nak tengok cari ikan laga tu mengawan. So video yang setup semua kita dah sebelum tu dah ada. Okay, sekarang dia nampak dia dah start belit dah. Okay, sekarang dia dah start belit. Okay, dia dah start belit. Selepas start betelit ni, betina akan lepaskan telur lah. Okay, baik. Okay, jantan tu akan ambil telur tu, dia akan letak dekat sarang yang kat buih tu. Okay, yang kat buih dalam tu dia akan simpan. Tu telur dia. Senang je. Kalau korang nak ternak ikan laga ni untuk permulaan, korang video yang sebelum tu kita ada ajar cara-cara nak set up dia macam mana, cara nak kedekat jantan betina apa semua. So korang boleh tengok video sebelum ni. Dia senang tu sebab yang paling penting korang punya ikan laga tu dah cukup matang lah. Nah, ni tempat set up dia. Simple je. Untuk permulaan ni korang seeloknya kan korang pakai aquarium. Kalau pakai aquarium korang senang nampak lah macam mana proses dia, cara proses dia mengawan. So kita boleh tahu lah macam ni. Oh, baru aku tahu rupanya ikan laga ni mengawan dia belit-belit. Dia macam tu lah. Lepas tu kita boleh nampak dia punya telur kan. Betina akan lepaskan telur, jantan akan kepit. Dia macam tu lah. Okay, nampak kan yang sekarang kita tengok ni. Okay, ini live. Lepas jantan tu kepit, betina akan lepas telur. Dia tak tentu, kadang banyak, kadang sikit, itu ikut kepada betina juga. Okay. Tu nampak kan telur tu. Yang tu, jantan tu, okay. Lepas betina lepaskan telur, dia lepas kepit, jantan dah kepit betina, betina akan lepaskan telur. So, jantan akan ambil telur tu, dia akan letak dekat sarang kat buih dalam tu. Dah lepas proses betina lepaskan telur habis semua, lepas betina dah habis telur dan perut dia, jantan akan alau betina tu daripada kawasan dia ni. Dia akan alau hujung-hujung. So lepas tu boleh kita ambil betina tu, bawa keluar, kita simpan tempat lain. Kita bagi makan ke apa semua, jaga macam biasa. Saya nak pembiakan dia sesuai untuk macam korang newbies macam saya ni. Apa-apa kalau korang tak nak tanya soalan, boleh komen dekat bawah ni. Cara nak biak ikan gapi pun ada, boleh tengok video saya sebelum ni. Teruskan kita tengok ikan laga mengawan lah. So video ni agak panjang sikit. Apa-apa korang boleh lah tengok. Kau tengok boleh. Okay. Jantan tu dah belit betina. Dia belit lagi. Tak dapat. Cara nak set up semua korang boleh tengok video sebelum ni tau. Korang boleh tengok slow. Apa-apa kalau korang nak tanya soalan, boleh komen je kat bawah tu. Nanti saya akan reply lah. Okay, macam ni lah proses ikan laga pengawan. So yang macam sebelum dah cakap, okay, last betina bila dah habis telur dalam perut dia, jantan akan allow lah betina tu daripada kawasan dia ni. So kita akan ambil betina tu, bawa keluar, letak tempat bekas lain. Okay, memang senang untuk korang yang nak cari hobi baru ke, atau korang nak biak ikan laga ni pun boleh buat semua pendapatan korang lah. Memang korang boleh tahu kan, kadang-kadang dekat masuk berita harian lah apa benda dari dulu lagi, banyak orang jual ikan laga ni. Memang boleh jual. So korang baru nak belajar tu, boleh tengok video ni seslow kan. Apa-apa korang boleh tanya, komen kat bawah, nanti saya reply. Untuk next video nanti korang boleh bagi cadangan, cakap nak minta video, buat video apa. Okay, jangan lupa like, komen, share dan subscribe video ini yang korang belum subscribe. Kalau klik subscribe, korang tekan loceng tau. So ada video baru korang senang tu. Okay lah guys, proses kelaga pun dah hampir selesai. So yang apa-apa saya dah cakap tu, korang boleh tengok balik semula. Kalau tak faham, boleh komen kat bawah. Okay, bye-bye. Kalau korang nak cari aquarium, kita ada jual. Tu? Nampak? Ada. Kita boleh post audio pun boleh. Tak ada hal. Ichigo.